Bank mereka kepada Malaysia telah jatuh. Apakah kita masih mahu mengamalkan sikap bersilap mata? Cuba melindungi hakikat yang nyata. Hingga tanpa fahaman yang mendalam, ada pihak yang berani mendakwa bahawa kita mempunyai rizab antarabangsa yang meningkat. Projek-projek raksasa yang disebutkan tadi bukan sahaja telah memboroskan beribu-ribu juta wang negara, tetapi juga telah menimbulkan satu amalan ekonomi yang tidak sihat. Ini berpunca dari sikap pilih kasih di mana segelintir individu yang terpilih dan berhubungan rapat dengan pucuk pimpinan politik yang berkuasa telah diberi segala bentuk peluang dan keistimewaan. Segelintir individu ini telah memonopolikan peluang-peluang perniagaan dan kontrak awam. Dengan keistimewaan peluang yang mereka monopoli itu, segelintir individu tersebut telah berpakat untuk membolot berbagai-bagai habuan dan memperkayakan diri mereka sendiri. Tentu sahaja keadaan yang tidak adil ini menyebabkan ramai usahawan-usahawan Bumi Putera mengeluh kerana merasa tersisih dan dianaktirikan oleh pemimpin-pemimpin bangsa sendiri. Di samping itu, keluhan ini bukan sahaja didengar daripada usahawan-usahawan Bumi Putera, malah juga di kalangan bukan Bumi Putera. Dan lebih dari itu, akibat amalan ekonomi yang tidak sihat ini, negara-negara barat telah merasa tersisih dan kecewa kerana sebahagian besar daripada kontrak-kontrak raksasa itu telah diberikan kepada usahawan-usahawan dari negara-negara tertentu sahaja. Yang lebih mendukacitakan lagi ialah keutamaan yang dinikmati oleh setengah-setengah usahawan-usahawan itu diberi atas asas-asas yang menimbulkan berbagai-bagai kemuskilan dan rasa syak wasangka. Ini menyebabkan iklim pelaburan negara kita menjadi semakin lembap. Kita bukan anti pembangunan. Kita bukannya anti perindustrian. Kita juga bukan anti projek raksasa. Kita juga mahu melihat sebuah negara Malaysia yang maju dan moden, yang berkeupayaan dalam bidang industri, sains dan teknologi, yang boleh bersaing dan setanding dengan negara-negara lain dalam pasaran dunia. Tetapi segala perancangan itu hendaklah diasaskan kepada semangat dasar ekonomi baru. Perlulah diukur dari segi nikmat, faedah dan peluang kepada orang-orang Melayu, dan tidak sekadar untuk memenuhi nafsu rakus pucuk pimpinan politik. Apalah erti projek-projek besar dan raksasa sekiranya orang-orang Melayu sekadar menjadi penonton melihat dengan putih mata dan nikmat projek-projek seumpama itu diangkut keluar oleh orang-orang asing yang diberikan segala keistimewaan dan kemudahan. Dalam keadaan yang mendukacitakan begini, nasib bangsa Melayu tidak ubah seperti kata pepatah. Ibarat memagar kelapa condong, pohonnya tumbuh di kebun kita, buahnya jatuh ke kebun orang.